sekarang kita dekat mana? Pago. Ni ada geng-geng lagi belum sampai ni. Betul. Ikut sama ada aku ataupun Pak Azul lah. Kita ikut quest je. Nama? Izam. Nanti. Amirul. Dah kahwin. Ha, dah kahwin lah. Okey. Amirul. Okey. Izam. Pakro. Izam. Izam.
Ha, ni Amy. Ni D. Ni siapa? Ha, you. Ni. Ni Zul. Okay, jali sebenarnya. Fauzan. Asnol. Yusi. Kamarul. Ha, tak, kita putih kuning dulu. Nina. Aiman. Okay. Patah balik. Kamarul. Kamarul. Rosie. Rosie. Siapa? Azmi. Azra. Siapa? Wakang. Rahim. Ha, ni motor viral ni. Ni. Adam. Adam. Ah, ni orang jauh ni. Dam. Ni siapa? Rendi. Mana Rendi? Ah, ni. Ah, ni. Ah, ni Nan. Saya Nodin. Ah, Nodin. Semi, Semi. Suhaimi. Ah, ni pemain viral. Tak kenal, tak kenal nama. Kita minta kenal lah, simple je, simple. Nama duduk mana? Kita mulakan dengan abang ni lah. Kita banyak-banyak. Selama ni kita orang daripada selatan hanya tengok team-team center punya event. So kita orang sakit hati lah. Memang saja apa semua. Kalau kita orang tak mampu nak support, yelah untuk ke Penang hari tu kan. Kalau dah jauh kan daripada selatan. So hari ni apa yang kita dah plan 2 bulan, alhamdulillah semua tamat sampai di sini. Dan kami daripada selatan berkata terima kasih banyak-banyak kerana sudi vote untuk ride ke Johor Bahru. Okay. Untuk selatan ni, saya ada 6 orang yang datang untuk hari ni. So, saya Wakam. Ada berapa orang semua datang? Ya? Dalam grup ramai lah. Tapi yang orang pernah lah. Jumpa, ini je lah. Ini video. Okay, kita ada Ijan. Ijan. Gulai. So, kita ada Mirul. Mana Mirul? Daripada Lakin. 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 Lagi-lagi. Kita ada Udin. Daripada